Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini cuy rasa sangat-sangat sedih kerana kematian ibu mak saudara yang paling rapat lah antara sebelah ayah ni, Mak Suzah Kapompau Panji. Dan kesempatan yang ada, kebetulan COVID, walaupun kita tahu dia uzur dan tidak sihat, kita tak boleh nak jalan supaya segala lah. Jadi tiba-tiba dengar kabar arwah jatuh bilik air dan terus kepada akhir hayatnya lah hari ini jam 5:30 petang 28 hari bulan. Jadi hari ini kebetulan minta izin dengan bos, minta izin balik awal, dan alhamdulillah sempat jugalah baca baca sedikit surah untuk hadiah kepada mak saudara dan boleh iring ke kubur hingga selesai menyempurnakan jenazah di kubur Kampung Pauh Panji. Alhamdulillah kepada sahabat-sahabat dan sepupu, sepapat, cucu-cucu saudara, semua adik. Walaupun di musim COVID ini kita ada kekangan pergerakan, alhamdulillah, dan cuaca pun mengizinkan untuk menguruskan jenazah dengan sempurna. Dan selepas kami melaksanakan semua bergotong royong untuk membantu meringankan beban ataupun permasalahan secara anak-beranak, alhamdulillah. Terima kasih kepada masjid mungkin Pauh Panji tu, belakang JPJ, yang menyediakan khidmat van jenazah, serta sahabat-sahabat orang-orang kampung lah yang hadir juga untuk membantu mengurus jenazah Mak Suzah hamba. Terima kasih. Dan Mak Suzah adalah seorang yang baik budi, seorang dermawan, suka cari waris, jana pada anak cucu, tak kira lah siapa mereka, asal anak darah daging dia, dan suka meraihkan sahabat-sahabat dalam kampung. Dia suka membantu orang walaupun dia bukannya kalangan orang yang kaya raya, bukan jutawan, tapi dia membantu di segi kewangan, nasihat dan bantuan bantuan lain sejak zaman muda lagi. Ingat arwah suaminya iaitu Pak Suheng, hamba pun dah sekejap dengan dia sebab masa tu hamba masih budak-budak lagi. Mana cabai pak di Pauh Panji tu lah tapak rumah Hassan yang sekarang ni menjadi hypermarket Pantai Timur sebelum kita sampai ke JPJ Paji. Dan insyaAllah, dan terima kasih, dan saya terima kasih lah kepada semua yang sempat hadir malam ni dari jauh, sepupu-sepupu dan macam dan pelbagai tempat lah, sehingga ke kubur untuk menyempurnakan. Dan tahniah anak cucu semua berjaya menyelesaikan tugasan mulia pada malam ini. Dan takdir Allah, selesai saja jenazah diuruskan, hujan pun mula merintik-rintik turun untuk menyejukkan bumi dengan takdir Allah. Sekian terima kasih daripada cuy untuk tatapan kenangan anak cucu dalam majlis menyempurnakan jenazah Mak Suzah Kampung Bau. Semoga Allah ampuni dosa-dosanya dan menempatkan ruhnya di kalangan mereka yang beriman. Amin. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.